Sementara itu, jawatan kuasa khas jaminan akses bekalan vaksin COVID-19 atau JKJAV akan bermesyuarat pada Khamis ini untuk menentukan penggunaan vaksin AstraZeneca. Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan, Khairi Jamaluddin, menjelaskan mesyuarat itu akan memutuskan perkara berkenaan. AstraZeneca hari Khamis, JKJAV bermesyuarat pada hari Khamis pagi, ya, sebab esok ada jadual masing-masing ada tugas, so kita telah tanggungkan mesyuarat JKJAV sehingga hari Khamis.